Tiada kekuatan di dunia ini yang mampu kekal selamanya. Tiada manusia yang mampu kekal muda selamanya tanpa menjadi tua. Tiada siang yang mampu kekal selamanya tanpa bertukar menjadi malam. Aku terus hidup mengembara sementara aku masih muda dan mempunyai kekuatan, sentiasa mencari pengalaman hidup di segenap pelosok dunia. Kali ini aku mengembara dengan ski, meredah salji yang tebal untuk menerokai tempat yang tidak dapat aku jejaki dengan basikalku. Dan apabila salji mula mencair, aku menyambung pengembaraanku dengan berkuda. Menyaksikan dengan mataku sendiri kehidupan di bawah bayangan pergunungan Tian Shan. Aku menerokai Kyrgyzstan, melihat keindahan alam dan keunikan kehidupan orang-orang nomad di sepanjang perjalananku untuk ke puncak Tian Shan. Julai 2015. Aku akhirnya telah berjaya menamatkan pengembaraan berkudaku secara solo. Setelah hampir 2 bulan, aku merentasi puncak-puncak di Tian Shan. Pelbagai halangan yang aku hadapi di jalanan ini, seperti perjalanan kehidupan yang lain, jalanan yang aku lalui ini memberikan aku banyak masalah untuk mengujiku, tetapi ia juga memberikan jalan penyelesaian kepada setiap masalah yang aku hadapi itu. Banyak pengalaman baru yang aku rasai dan banyak perkara baru yang aku pelajari. Sedikit sebanyak, aku telah merasai kesusahan yang dialami oleh orang-orang nomad yang mengembara di zaman silam. Dan aku berasa lega kerana aku telah melepasi satu lagi cabaran di dalam hidupku. Aku kemudiannya kembali ke wilayah Karakul untuk melihat salah satu permainan unik yang menguji kemahiran penunggang kuda di sini yang digelar Kokboru, satu permainan tradisional orang-orang nomad Kyrgyz. Setelah aku menamatkan pengembaraan berkudaku secara solo, aku menghabiskan masa lagi hampir 2 minggu membawa 2 orang pengembara dari Malaysia menerokai kawasan pergunungan di wilayah Narin dengan berkuda. Kita akan start kat sini. So, kuda kita sekarang kat sini. So, maybe kita akan pusing the leg like 3-4 hari ataupun 5 hari, depend. Lepas tu nanti kita akan cross, ada satu mountain pass kat sini. Lepas tu kita akan ikut the mountain road, kita akan all the way, and then ada this very small mountain lake somewhere here. So pay attention pasal aku membawa 2 orang pengembara ini, Shazwan dan Hanim, untuk cuba merasai pengalaman mengembara dengan berkuda di pergunungan Tian Shan selama 9 hari. Kami bermula di Tasik Songkul setinggi 3,000 meter sebelum mendaki ke kawasan yang lebih tinggi di gunung-gunung di sekitar wilayah Narin. Ini merupakan pengalaman saya yang pertama
di mana saya menunggang kuda itu kuda gunung ya. Kuda bermaksudnya kuda tempatan di sini. Di mana saya ride bersama kawan-kawan saya yang mengambil berhari-hari kami ride. Berasa sungguh rasa excited tu adalah sebab kami merentasi kawasan gunung, kawasan bukit, kemudian dengan keadaan yang curam yang teramat dalam 45 degrees hingga 70 degrees lah semuanya. So itu pengalaman kata tak dapat dinilai lah dengan RM1. Mereka berasa begitu teruja mengembara dengan berkuda buat pertama kalinya dan melihat sendiri keindahan pergunungan Tian Shan dan cara hidup orang-orang nomad di sini yang amat unik dan eksotik. Sepanjang kami dalam perjalanan 9 hari, bagi saya banyak landscape yang menarik lah. Kira 9 hari kami melalui landscape berbeza, dan tapi setiap landscape tu membawa makna tersendiri. Dan saya sebagai fotografer beginner, sekadar Canon D1100 tertarik untuk mendalami lebih dalam fotografi, sebab daripada landscape ni memang cantik lah gambar kami ambil. Kami sama-sama mengembara dengan berkuda melalui kawasan lembah-lembah dan bermalam di tepi-tepi sungai, dan juga melalui kawasan-kawasan kampung supaya mereka dapat melihat cara kehidupan masyarakat Kyrgyz di luar bandar dan masyarakat nomad di kawasan pergunungan. Setelah aku selesai meletakkan kuda-kudaku di wilayah Narin, aku kembali ke wilayah Isikul untuk ke Karakul. Aku ke Karakul kerana dipelawa oleh rakan-rakanku di sana untuk melihat sendiri permainan tradisional orang-orang nomad Kyrgyz, iaitu kok baru. Permainan tradisional ini adalah satu-satunya cara mereka berhibur, mengeratkan silaturahim dan juga untuk menguji kemahiran mereka menunggang kuda. Mereka berkumpul sekitar seawal jam 3 petang di kawasan pergunungan yang indah berhampiran Karakul dan menghabiskan masa selama beberapa minit untuk bersosial sesama mereka sementara menunggu rakan-rakan mereka yang lain untuk datang ke sini sebelum mereka memulakan permainan yang unik ini. Kesemua mereka amat teruja mendengar cerita pengembaraanku dengan berkuda ke wilayah Narin dan amat gembira melihat aku pulang ke sini.
Apabila semua pemain-pemain kok baru ini telah datang berkumpul di sini, mereka memulakan permainan ini dengan mengadakan upacara menyembelih seekor kambing yang akan digunakan dalam permainan tradisional ini. Permainan kok baru ini adalah hampir sama seperti sukan polo, di mana penunggang-penunggang kuda ini akan cuba menjaringkan gol menentang pihak lawan. Bezanya adalah mereka menggunakan badan kambing yang menggantikan bola dalam sukan polo. Dan golnya akan ditandakan dengan batu yang berwarna putih yang diletakkan di atas padang rumput di sini. Setelah selesai mereka mengadakan upacara menyembelih kambing tersebut, mereka menunggang lagi beberapa ratus meter ke tengah padang rumput yang luas terbentang di kawasan kaki gunung di lembah Karakol ini. Dan secara tiba-tiba, tanpa tiupan whistle permulaan atau apa-apa amaran, mereka terus menunggang kuda mereka dengan laju meluru ke arah badan kambing yang baru disembelih itu dan berebut-rebut untuk mengambilnya untuk dicampakkan ke gol yang ditandakan oleh batu yang berwarna putih di padang rumput di sini. Mereka terus bermain, sentiasa menunggang kuda-kuda mereka dengan laju untuk merebut badan kambing tersebut sebelum berlari ke arah batu putih yang diibaratkan sebagai gol sambil dikejar oleh pasukan lawan. Setelah lebih kurang setengah jam mereka bermain, mereka kemudiannya berehat beberapa minit untuk merehatkan kuda-kuda mereka yang keletihan. Бұл көкбөрі ойыны илгертеден ата бабамыздан келаткан кыргыздын эрлердин ойыну. Бұл көкбөрүнү эми илгертеден ата бабамыз деген бөрүлөр көбөйүп кеткенинен кыргыздар ушу көкбөрүнү карышкырды тартып чыгышкан, түрүлөй тартып, ошондон көкбөрү деп аталган. Андан кийин эми бул көкбөрүгө азыр биз Ак Суу районунун Жолголот айылынын командасы жаңы түзүлдү. Жакшы илгертеден бери келаткан бул Жолголоттун командасы бар болчу. Эми жаштар ушу өзүбүз ошону жоготуп ийбей, улуулардын жолун жолдоп, кайра ушул түзүп, өзүбүздүн командабызды алдыга жетелеп
Эми бул аттарды дагы бага билиш керек. Жакшылап багып, аттын сыйлап ойнотсоң ошончолук оюн көрсөтөт. А сыйлабай минсең ал оюнга жарабайт. Setelah berehat lebih kurang 15 minit, mereka kemudiannya menyambung lagi permainan ini selama lebih kurang lagi setengah jam. Sukan kokboru ini dianggap sebagai satu permainan untuk meningkatkan kemahiran mereka berkuda dan mereka amat mengambil serius sukan tradisional yang unik ini. Mereka selalunya akan bermain permainan ini setiap minggu pada hari Jumaat, iaitu setelah selesainya mereka menunaikan solat Jumaat. Dan setelah setengah jam mereka bermain, mereka berehat lagi selama beberapa minit sebelum mereka ke Bandar Karakol untuk menyambung permainan ini di sebelah petang untuk melawan sebuah pasukan yang lain di Bandar Karakol. Dan pada sebelah petang, aku ke sebuah stadium di Bandar Karakol untuk melihat rakan-rakanku dari kampung Jolkolot ini bermain dengan sebuah lagi pasukan dari Bandar Karakol. Ramai pasukan kokboru dari serata wilayah Isikul akan bermain di sini setiap hari Jumaat, terutamanya di musim panas, dan kadang-kadang mereka akan bermain di sini juga pada hari Minggu. Stadium ini dibina pada zaman pemerintahan Soviet. Jumlah pemain yang diperlukan untuk membentuk satu pasukan adalah seramai 12 hingga ke 14 orang termasuk pemain simpanan. Dan cuma 8 orang yang akan bermain dalam satu pasukan pada satu masa. Nama kokboru ini adalah dalam bahasa Kyrgyz yang bermaksud serigala hitam. Jika sebelum ini, aku cuma melihat mereka berlatih di kawasan padang rumput di lembah Karakol. Di sini, mereka akan bermain dengan lebih serius. Tanpa ada pengadil ataupun tiupan whistle permulaan, mereka terus memulakan permainan dan pemain-pemain di sini tiba-tiba berlari untuk merebut kambing tersebut. Permainan di sini kelihatan lebih laju dan rancak. Mereka akan bermain selama lebih kurang 20 hingga ke 30 minit sebelum berehat selama 10 minit sebelum menyambung ke separuh masa yang kedua. Sukan kokboru ini semakin popular dan mula mendapat perhatian dunia semenjak cuma setahun yang lepas apabila Kyrgyzstan menjadi tuan rumah dalam World Nomadic Games, iaitu satu festival sukan Olimpik nomad yang kebanyakannya disertai oleh pasukan-pasukan dari negara-negara Asia Tengah, dari Mongolia hinggalah ke Turki dan termasuk juga sesetengah negara-negara dari Eropah. Sesetengah orang, terutamanya orang-orang dari luar,
menganggap permainan ini agak keterlaluan kerana menggunakan badan kambing, dan ramai yang menentang permainan ini untuk diteruskan dan cuba untuk menasihati pihak kerajaan untuk melarang sukan kokboru ini untuk diteruskan. Tetapi bagi orang-orang tempatan di sini, ini adalah sukan turun-temurun yang telah dimainkan oleh nenek moyang mereka yang hidup secara nomad sejak beratus tahun yang lalu. Permainan ini telah menjadi darah daging orang-orang nomad di Asia Tengah. Permainan ini dimainkan oleh orang-orang nomad di wilayah Asia Tengah ini sejak lebih 500 tahun yang lalu. Ia digelar kokboru di Kyrgyzstan, Kokpa di Kazakhstan, dan Buzkashe di Tajikistan dan Afghanistan. Telah lama aku mengetahui kewujudan sukan ini dan pernah melihatnya cuma di kaca televisyen. Tetapi kini aku rasa amat bertuah kerana aku berpeluang untuk berada sendiri di sini. Bukan sahaja menyaksikan sukan ini dengan mataku sendiri, tetapi aku juga dapat memfilmkan sukan yang amat unik ini secara dekat. Aku amat berharap tradisi nomad ini tidak akan hilang dan arus pemodenan tidak akan melenyapkan warna-warna kehidupan masyarakat Kyrgyz yang unik ini di bawah bayangan pergunungan Tian Shan yang sentiasa memukauku dengan keindahannya.